Terima kasih yang berhormat Datuk Ketua Pembangkang. Saya seronok sebenarnya berhujah dengan yang berhormat Datuk. Sebagai sebagai agaknya satu jawapan yang muktamad. Apa kata? Kalau PAS dan AMNO membuat satu pakatan entah nak belum habis cakap ayat belum habis entah potong tengah-tengah ini selalu kekeliruan berlaku mengikut yang ana difahamkan oleh para ulama orang mati syahid ini jasadnya tidak hancur suhada suhada di mana-mana pun tidak hancur Boleh tak Dengan inisiatif PAS Dengan amno Kita mohon kebenaran Keluarga Allah Ibrahim Libya Yang dikatakan mati syahid Kita bongkar kuburnya kita lihat Hancur ataupun masih berjasad Seperti beliau dikebumikan 17 tahun yang lalu Kalau hancur maknanya betul Dia betul. bukan mati syahid kalau jasadnya masih seperti dikebumikan 17 tahun yang lalu, dia mati syahid. Kita Confirm kita akur. Boleh tak? Diatur oleh PAS, kita ikut, kita ikut. Kita ikut dan kita sama-sama bongkar kubur yeah. Ibrahim Libya. Kes ini kita tutup dengan penemuan jasad ataupun jenazah Allah Ibrahim Libya. Itu bukan tugas PAS. Itu kewajipan pada mereka yang menyangkal kedudukan Allah Rahim Ibrahim Libya. Mereka yang menyangkal majlis fatwa yang menafikan, yang membuat fatwa yang berlainan, mereka lah bertanggungjawab untuk menggali semua kubur dan memandikan Ibrahim Libya, menyembahyangkan jenazahnya dan mengkafankannya. Itu kewajipan mereka. Bukan kewajipan, bukan tugas pas. tugas UMNO untuk mendesak majlis fatwa bagi membuktikan kebenaran fatwa mereka lihat saya waktu kami pimpinan PAS kena bertemu dengan majlis fatwa kami minta supaya majlis fatwa pergi melihat tempat kejadian itu sebelum mengeluarkan fatwa tapi semua itu tidak dilakukan tapi kami akur kemudian baik itu sebagaimana yang saya katakan tadi bahawa apabila majlis agama Islam Negeri Kedah membuat keputusan atas titah Tunku Sultan Kedah. Yang Mohd Setiu Ustaz saya bagi dah. Nak tanya apa lagi saya nak cerita lagi ni. Tak ada apa lagi nak bagi. bagi Tengok saya lagi lah kalau ada peluang. <tuh> Untuk menukar batu nisan. Kami terima. Kami aku. Tak apalah. Saya tahu kepada sahabat-sahabat di Imam terima jadi tuanku sultan yang memerintah Muhammad Ketua Imam dan tuanku sultan Muhammad, Kedah Imam tentang perkara ini panjang lagi dia kalau ya, ya. tanya tu so. saya nak cerita lah bagi jelas supaya masyarakat boleh dengar dan ini catatan sejarah rekod Tunggu Sultan Kedah ni bukan sebarang Sultan, seorang yang lembut beri bahasa, halus beri bahasa dan sangat bersopan santun tinggi pekerti baginda berangkat menziarahi perkuburan Allahyarham Ibrahim Libya dan murid-muridnya di kampung Parit Panjang ini menunjukkan Ibrahim Libya bukan penjinaya bukan penjelhaka, bukan buha dalam istilah Islam Saya tidak nak menyeretkan baginda dalam perbahasan ini. Tapi nak membuktikan, menunjukkan bukti empirical. Yang Muhammad, Bahawa Ibrahim Libya Muhammad. adalah jauh daripada apa yang difitnahkan oleh UMNO. Muhammad dan pemimpin-pemimpin UMNO. Cukuplah. Cukup. Cukup. Yang Muhammad Sri Gading duduk. Sebab itulah. Saya dalam ucapan yang menyatakan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh sahabatnya ketika Rasulullah menyampaikan sepotong ayat Al-Qur'an yang berbunyi Innal ladzina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqq wa ya'muruna bil qisti minan nas abashiruhum bi 'adzabin alim Olaikalladzina habifat a'maluhum fit dunya wal akhirah wama lahum min nasirin ayat dalam surah ali imran 21 dan 22 ketika Rasulullah membaca ayat ini yang memberi maksud sesungguhnya mereka yang engkar dan kufur dengan ayat-ayat Allah dan mereka yang membunuh nabi-nabi tanpa alasan yang benar dan mereka yang membunuh orang-orang yang menyeru kepada keadilan kepada kebenaran kepada Islam dari kalangan manusia yang bukan nabi-nabi maka beritahulah kepada mereka azab yang sangat pedih dan mereka itulah orang-orang yang lupus pupus segala amalan-amalan mereka hilang lenyap amalan-amalan mereka di dunia dan di akhirat dan mereka tidak akan memperoleh penolong di hari akhirat saya menyebutkan bila Rasulullah menyoal al-hadis sanas-hadis. Hadis, disoal oleh kepada Rasulullah. Ayun nasi asyaddu azabal yaumal qiyamati ya Rasulullah. Seorang sahabat baginda bertanya, siapakah dari kalangan manusia yang paling berat seksaannya di akhirat kelak? Nabi menjawab, Rasul menjawab. Alladzina qatalu al-anbiya. "Pemkotalu man" amara bi wa nahaa atau Rasul menjawab orang yang paling berat seksaannya di hari kiamat ialah orang yang membunuh nabi-nabi dan membunuh orang-orang yang menyeru kepada kebenaran, yang menyeru kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Yaitulah para tuat dalam tafsir Ibn Kathir, tafsir Ali Syekh Ali As-Sabuni, seorang yang punya otoriti dalam tafsir menyatakan, ialah membunuh para doa, para pendakwa, para ulama yang menyeru kepada kebaikan, yang menyeru kepada keadilan. Orang yang membunuh itu akan menghadapi dosa azab yang sangat berat di akhirat kalau mereka tidak bertobat. Siapa yang membunuh nabi-nabi? Orang-orang Yahudi. Mereka pernah membunuh 300 orang nabi pada satu hari saja. Mereka juga telah membunuh para duat, para ulama satu golongan yang membunuh orang alim. Nabi Nabi sudah tidak ada lagi selepas Nabi Muhammad SAW. Yang ada ialah para ulama, para doa, para pendakwah, para orang alim yang mengajak kepada Islam, kepada kebenaran, kepada keadilan. Orang Yahudi membunuh. Yang kedua, komunis. Kita tahu dalam sejarah komunis bagaimana mereka membunuh para ulama Islam. Walaupun ada ketika mereka mempergunakan ulama Islam yang sanggup menjadi alat para mereka ketika mereka nak melancarkan program koperasi pertanian di negara-negara wilayah-wilayah Islam yang mereka kuasai seperti di Tashkan. Mereka menggunakan imam Tashkan untuk membantu mereka menyampaikan ayat-ayat Al-Quran wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Koperasi ini dalam bentuk tolong-menolong menggunakan ayat Al-Quran. Ada orang yang sanggup menjadi alat komunis pada waktu itu. Ulama. Bacalah juga sekarang. Mereka membunuh. Saya pernah menemui seorang orang alim di Tashkent. Selepas Tashkent dibebaskan daripada penguasaan komunis. Menceritakan bagaimana pengalaman mereka di waktu rejim komunis. Rusia menguasai mereka. Di mana mereka belajar agama? Di bawah-bawah tanah. dalam bangunan rumah mereka. Sebab so, diketahui oleh polis sulit rahsia tentang apa yang mereka lakukan. Selepas itu siapa? Selepas komunis. Golongan nasionalis. Nasionalis sekularis. Apa yang berlaku di Turki. Berapa ramai ulama-ulama yang dibunuh oleh Kamal Atatur. Di Mesir.